Okay, let's open our eyes. 3, 2, 1. Hai, nama saya Krisita Sobom. Saya bersama dengan Alexis. Anda bersama kami dalam rancangan Kidpedia. Hari ni kita nak buat apa? Unboxing something. Okay lah, let's get started. Okay. Jom kita start. Let's close our eyes. Okay, let's open our eyes. Wow. So, kita ada macam stiker macam tu. Dan mainan yang tu. Let's bring it out. It's best. Okay, let's open it. Yeah, let's see. Oh, you have it. Ni yang clay dia. I'm making. So, saya akan ambil. That looks a bit like cheese. That's cherry and a green one. And this is... Ta-da! Ah, inilah kami berjaya buat pada hari ini. Yay! Yum! Jangan lupa saksikan kami dalam rancangan Kidpedia!